Buah ini bukan sekadar sedap tapi sangat bagus untuk legakan lutut yang sakit. Yang pertama adalah buah ceri. Dia ada kandungan anti-cyanin yang boleh bertindak sebagai anti radang semula jadi, kurangkan sakit, kurangkan bengkak dekat lutut, dekat sendi kita. Yang kedua adalah buah nenas. Buah nenas ni dia ada kandungan bromelain yang boleh kurangkan bengkak dan sakit sendi. Yang ketiga adalah buah limau ataupun buah lemon sebab dia ada vitamin C yang boleh menyokong penghasilan kolagen untuk tambah pelincir dekat lutut kita. Yang keempat pula adalah buah kiwi. Ada vitamin C, ada lagi antioksidan, boleh melindungi tisu ramang daripada kerosakan. Okey, nak kurangkan sakit lutut, jangan lupa amalkan susu kunyit kolagen yang boleh bantu kurangkan sakit dan bantu tambah pelincir dekat lutut kita. Nak tahu lebih info berkenaan dengan sakit lutut, boleh masuk kita punya TikTok Grosho Active HQ dan boleh dapatkan susu sakit lutut dekat kita punya TikTok dan juga kita punya Shopee atau di mana-mana farmasi berdekatan anda.